Okey, yang ni dapat suara tak? Kalau yang ini. Kalau yang sebegini apakah ada suara? Suara dia ada. Sekarang ada tak suara? Tak ada pakai lah. Dua-dua. Tak ada suara. Apa khabar Saudara Abdul Aziz Abdul Rahman dari Tanjung Karang? Saudara, ini Dah okey. sekarang okey tak suara? Ada suara? Ada. Alhamdulillah. Begitulah keadaan saya. Sekarang suara-suara. Bila sebut suara ni teringat saya, sahabat saya, Saudara Pian, seorang penyair. Mana suara? Suara katanya. Saudara Man, Saudara Azrul Jalil, terima kasih. Puan Nur Asyad, terima kasih. Abu Seman. Itu juga dengan Saudara Delmira Bid, Saudara Adam Jebat. Delmira pula dah, sini pula tak ada suara. Manalah saya nak buat ni. Selamat petang. Katanya di sini tak ada suara. Macam mana saya nak buat kalau tak ada suara? Wallahu a'lam bissawab. Saudara Siti Farehah, ada tak suara? Saudara Zani, begitu juga dengan Hasan Haji Muhammad Dom, Saudara Abdul Hamid, Saudara Abdul Rahman, Saudara Adam Jebat, ada tak suara ni nak dengar ni? Puan Nurdan Sapa kita ada suara. Jadi bila saudara kata tak ada suara, macam tadi saya kata itu saya. Sekejap ada, sekejap tak ada. Macam lah Pian Harib. Dia selalu cakap suara, di manakah suara? Cakap terima kasih Abdul Hamid, Saudara Yaakob Bob, begitu juga Saudara Musriyadi, salam dari Ketereh, negeri Kelantan. Saudara Abdul Aziz Abdul Rahman, terima kasih Adam Jebat. Yang jelas paling penting pada saya, kalau tak ada suara tu nampak gayanya saya cakap seorang-seorang. Saudara Hasan Haji Makdun, salam dari Kota Kinabalu, Sabah. Apa kabar, Pak? Orang Sabah, negeri di bawah Bayu, Saudara Hasan. Moga sihat di sana, Pak. Banyak rumah terbuka. Saudara Kamal Arifin, dia kata tak ada suara tu si busu buat hal. Sila jelaskan pada saya macam mana nak selesaikan masalah ni. Saudara Abdul Aziz, Saudara Selama Yusof, dari dia kata dia selamat petang, dia dari Kuala Pilah ya, Puan Selamah. Rubidin, apa khabar? Saudara Hashim Alias, suara tak jelas. Aduh, hai sahabat, macam mana ni? Sekejap ada, sekejap tak ada, sekejap sekarang jelas, sekejap tak jelas. Tak apa pakai mic yang ni. Ini untuk teman-teman kita. Saudara Hashim Alias dia kata suara tak jelas. Macam mana tu? Persoalan si bisu. Macam mana tu? Antara si bisu dengan si pekak, antara si bekak dengan si buta. Itu keadaannya. Sebentar saya cuba pula pakai ni. Saudara Puan Noria Asyad, dia kata cuaca kot. Itu keadaannya. Ya, Saudara Sri Jambul, Saudara Johari Abdul Manan, santai tunggu datang dari Sarawak. Saudara Johari Abdul Manan dari Sarawak ya. Terima kasih yang sempat sama saya. Saudara Abdul Hamid, dia kata mau yang baru lah tu. Itulah keadaannya saudara. Saya terpaksa beli yang baru. Aduh hai. Teknologi ni bukan milik kita saudara. Teknologi ini milik anak-anak muda. Saya tidak memiliki teknologi yang sebegini. Kurang. Jadi macam kata Saudara Pian Habib, kurang mendengar suara. Di manakah suara? Aku bersuara tapi mereka tidak bersuara. Saudara Puan Aisyah Rah, dia kata keramat jelas. Ya, Datuk Sayyidi Ahmad, apa khabar? Saya cuba lagi ni. Yang ni okey tak okey? Cuba ya, saudara. Apakah ini okey tak okey? Terima kasih Abu Seman. Saya menganggap mereka bukan peminat saya, Saudara Abu Seman. Mereka adalah teman-teman dan rakan serta sahabat seperjuangan dengan saya dalam dunia yang serba moden ini, saudara. Okey, terima kasih. Itu juga Saudara Panji Stem Delmira Bates, Puan Noria Arsyad dari Ipoh, dia kata sangat okey. Saudara Kamal Arifin, jelas, terima kasih. Yang penting ini suara kita, saudara. Baik, saudara. Hari ini saya yakin tentulah ramai yang pergi ke rumah terbuka dan ramai juga yang masih mengadakan rumah terbuka. Bagus, saudara. Santunilah persahabatan. Tak semestinya kita bila mengadakan rumah terbuka, kita mesti adakan kambing golek dan sebagainya. Itu caranya adalah macam orang kita nak menunjuk-nunjuk. Tak baik. Yang pentingnya, saudara Wak Yongmon dari Pontian Johor. Okey, suara. Okey, terima kasih. Dan yang penting kita adalah menyantuni persahabatan.
Itu yang paling penting bagi saya. Bukan soalnya, sebab makan berapa banyak lah boleh makan, saudara. Sebentar lagi saya akan tunjuk ada penceritaan ya. Topik hari ini tentang kesyukuran, tentang kita bercerita, tentang apa yang perlu kita lakukan dalam kehidupan ya, Fauzi Harun. Wak Yaumon, begitu juga Dan Mira sihat moga sihat di Kota Baru Kelantan. Tapi kabarnya di Kelantan kering kontang lah sekarang lagi. Rupanya hari sekarang ni banyak rumah terbuka di Kota Baru Kelantan. Kabarnya. Megan 07. Dia kata Pakcik Altas hari-hari buat live. Kritik Anwar dan PH. Tak apalah saudara. Siapa nak kritik pun kritik. Kita bagi saya lah saudara. Anda boleh bercakap apa saja asalkan jangan melanggar peraturan yang ditetapkan oleh Kementerian Komunikasi dan Digital. Ya saudara. Dia tahu saudara Megan, dia kata Pakcik Atan Nitas. Biarlah tak apa. Eddie Tahir dia kata sedih. Rumah terbuka di Kampung Majidi atap terbang. Oh, mesti hujan ni. Saudara Mega spot on. Terima kasih saudara Syahin. Alhamdulillah. Ranau hujan hari ni saudara ya. Saudara Yaakob Bob, terima kasih. Laporan dari sana ya, betul Puan Nurul Arsyad. Yang paling penting adalah menyantuni silaturahimi. Ya, saudara Fazil Harun, saudara Fauzi, saudara Abdul Hamid, ingatkan saya Kak Lustar, majlis rumah terbuka. Saya lebih senang duduk di rumah, menyantuni anak-anak cucu, ya saudara. Bagi saya lah soal rumah terbuka ni mungkin besok lah. Sebab besok UMNO Wilayah Persekutuan mengadakan rumah terbuka. Saya UMNO Wilayah kena pergilah, saudara. Tapi yang lain tu bagi saya lah ramai-ramai ni hanya sekadar untuk bertemu kawan. Saudara Ishak dia kata sik hujan tapi suhu panas. Benar saudara. Puan Nurul Arsyad ribut di Ipoh. Saya nak bagi tahu saudara, di luar hujan. Di luar rumah saya ni hujan saudara, tapi bahangnya terasa sangat lah saudara. Saudara sik hujan, saudara Ismail Mat. Begitu juga dengan teman-teman yang tak sempat saya santuni, saya mohon maaf lah saudara. Kita petang-petang ni berborak-borak kosong ataupun melabun. Labun waktu petang. Sebab itu saya kata labun secawan kopi. Sambil-sambil kita minum kopi, saya bercerita. Ceritanya perkara biasa. Politik waktu malam 9.30 malam. Cuma saya lihat banyak gambar-gambar saya yang orang kirim pada saya. Gambar-gambar pertemuan keluarga. Saya melihat saudara, ini perlu kita fikirkan saudara. Ini tentang ego lelaki ni. Saya lihat kebanyakan gambar-gambar yang asyik memegang tangan si suami adalah isteri. Yang si suami buat keras, kejar. Egonya, apalah salahnya disantuni saudara Spongbaum katanya. Apalah salahnya letakkan tangan di bahu isteri tu ke ataupun pasangan. Ini saya lihat saudara. Bila bergambar saya isteri sajalah yang duk pegang lengan suami. Suami pun kadang-kadang buat dono je saja. Dia buat keras. Oh, keras jang. Saudara Azli, itu apa Saudara Adrian Alang. Ini saya rasalah kerana mungkin orang lelaki ni ego dia tinggi. Selalu saya katakan orang lelaki ni egonya tingginya lebih kurang 1 inci lebih tinggi daripada ketinggiannya. Kalau dia 5 kaki 1 inci, egonya tingginya 5 kaki 2 inci. Kalau dia 4 kaki 8 inci, egonya 4 kaki 9 inci. Kalau dia 5 kaki 8 inci, egonya pun 5 kaki 9 inci. Artinya 1 inci. Itu dah Adrian Alang. Itu keadaannya. Saudara Yaakob Bob dia kata, kereh berbenar. Memang saya lihat gambar begitu. Soalnya I'm the boss. Itu ego lelaki. Terima kasih saudara Muhajir Langgo, Puan Noria. Puan Nurul Arsyad dia kata tak nak tunjuk sayang. Bukan tak nak tunjuk sayang, mungkin ego saya. Saya fikir saya benar. Itu keadaannya saya lihat. Ini bicara kita siang-siang petang-petang begini. Saya berserulah pada teman-teman. Kalau bergambar dengan keluarga, suami ke, apalah salahnya letakkanlah tangan itu di bahu ataupun di pinggang si isteri. Ini masa bercinta bagai narak. Tak dapat jumpa, tengok apa atap rumah, bumbung rumah pun cukup. Saat Syed Wahab dia kata bukan ego tapi malu. Malu apa bendanya? Waktu bercinta bagai narak, bila dah kahwin, I'm the boss. Saudara, kalau nak melihat pasangan, saya selalu beritahu pada isteri saya dan keluarga saya, yang itu pasangan baru berkahwin. Yang itu pasangan sedang bercinta.
Yang itu pasangan mesti anak 2-3 tu. Apabila kalau yang sedang bercinta tu punyalah rapat genggamnya erat saudara. Tapi bila baru berkahwin, masih lagi berpegang tangan tapi ujung-ujung jari je. Dan kalau dah anak ada 2-3, di belakanglah isteri tu. Itu keadaannya saudara. Saudara US semuanya. Yes, US US Yusof dari semuanya. Negeri Sembilan. Itulah jang. Cara orang lelaki ni kadang-kadang egonya tinggi sangat. Tak nak pegang isteri. Kalau isteri tu lari baru dia tahu lentang pukang dunia macam nak kiamat. Tapi kalau ada, kurang dinilaikan. Begitulah keadaannya saudara. Saya perhati kalau berjalan, pergi ke pusat-pusat membeli belah. Terima kasih saudara semuanya. Saya lihat. Dapatlah kita meneka yang mana pasangan sedang bercinta. Saudara Abdul Hamid dia kata mem segan nak berpegang, bukan mem segan nak berpegang. Kita lelaki, kita suami, kita lah yang menentukan. Ya US. Saudara Saleh Prima dia kata biasalah tu. Sebab itu saya kata Allah bisa tegal biasa. Tak kisahlah sama ada dia baru kahwin ke ataupun dah lama kahwin, asalkan dapat saja pangkat gelaran suami, Saudara Azli ya. Mulalah kereh kejang dah kita kalau bergambar tu. Apalah salahnya? Itu yang saya lihat saudara. Terima kasih saudara Fazli Osman. Saudara Yaakob, ada jangan banking tak ke mana-mana. Saya selalunya saudara, ini mata penglihatan seorang mantan wartawan. Wartawan jurnalis ni dia melihat dengan kepelbagaian sudut. Jadi bila tengok gambar begitu, saya tonton gambar tu, saya tengok begitulah keadaannya. Boleh dikatakan 95% gambar-gambar kalau pasangan itu suami isteri ataupun keluarga, yang isteri akan pegang dengan cantik aja, dia bergayut dengan suaminya. Tapi yang si suami itu kerah kejang. Saudara Hashim Alias, katanya ada pun 3 dan 4 dekad kita sudah pernah dapat sebatang curut besar panjang dari negara Cuba, hadiah dari pemimpin besar. Ya saudara Hashim Alias. Benar saudara Hashim, dulu saudara. Itu curutu. Saya antara sahabat saya yang sering dulu yang menghadiahkan saya curutu ni, dia adalah pengimport curut. Allahyarham saudara Kadasyah. Selalu kalau jumpa dengan dia akan hantar saya sebeban curut. Jadi dia kata kalau nak bagi pada kawan bagilah. Rupanya baru saya tahu harga curutu sebatang sekarang ni 100 lebih. Mahal saudara, mahal dalam keadaan sekarang. Saudara Hashim. Jadi bercerita tentang kekeluargaan, saya haraplah agar kita sentiasa menyantuni dan menyayangi isteri. Isteri ni saudara, bila ada tak tahan kita dengar letirannya. Tapi bila tak ada, rasa sunyi sepi dunia ini. Saudara Adrian Alang dia kata masih pegang tangan lagi. Saudara Adrian ni artinya baru kahwin aku katanya. Saudara Yaakob Bob, teman isap cerut cap teko. Sebab kata model tak mandang saudara Yaakob Bob. Saya kalau misap cerut cap teko tu melelong lah saudara. Aduh, kita cerita petang-petang begini seronok juga saya cerita pasal cerut. Cuma pagi tadi waktu saya nak mandi, selalunya saya masuk bilik air, saya akan pasang lagu-lagu mengiringi waktu saya membasahkan badan. Saudara Mariati Syatmari ni, saya akan pasang lagu-lagu lama. Antara lagu hari ini terkesan apabila saya mendengar lagu nyanyian Ebit G. Adi. Dia, saya ingat dari video itu dia berpasangan dengan penyanyi kita saudara M. Nasir. Lagunya itu Berita Pada Kawan. Antara bait-bait yang menyentuh perasaan saya ialah bila dia ayat itu kata antara bait-bait dalam lagu sebut, mengapakah di tanahku terjadi bencana. Sebab saya fikir hari ini hujan, padi panas, bencana saya. Mengapakah Ebit J. Adi sudah mempersoalkan, mengapakah di tanahku terjadi bencana. Saudara Adrian Alang 23 tahun dah kahwin, alhamdulillah. Kalau saudara dah 23 tahun masih pegang isteri, anda adalah suami misali. Saudara, jangan jadi suami yang dikesali. Jadilah suami misali. Jangan suami yang dikesali. Jadi, bila kembali cerita dengan Ebit jadi, saya teringatlah. Betul juga katanya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin, antara baik tu,
Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Dan atau alam mulai enggan berbicara dengan kita. Jadi akhirnya Abid suruh kita dia, cubalah bertanya pada rumput yang bergoyang. Jadi yang bisu lah saudara. Saudara J.S. Rahman, cuaca di Tanjung Tualang baru lepas hujan lebat. Suhu selesa, romantika di Amor. Samsul Syam, tak pergi Lenggong ke? Nak ke mana Saudara Syamsuri? Puza Ismail, selamat petang. Dari Keluang Johor. Begitu Puan Aminah Mokhtar. Atau alam mula enggan berbicara dengan kita. Ya, Saudara Aminah Mokhtar, benar. Sebab Tuhan dah bosan dengan sikap manusia yang bangga. Tingkah laku kita yang bangga dengan dosa-dosa. Ya, Saudara Yaya Armin. Jadi, apa salahnya kita berusaha menyantunkan, memperbaikilah sikap diri kita. Dan sebagai suami, jadilah suami misali, berkasih sayang sama isteri. Jangan bila ambil gambar tegak begitu. Saudara Hamid, kebanyakan mak tok utamakan cucu, sang suami dipinggirkan. Saya tidak yakin begitu saya. Isteri juga perlu dibelaikan. Anggaplah isteri itu bagaikan kuntum-kuntum bunga yang perlu diserami oleh air. Saudara ini Saudara dia Waksu lah hadir dari Larut. Saudara Azlan Yusof. Isteri bagaikan kuntum-kuntum bunga, petal itu ataupun sehelai-sehelai bunga itu dia perlu disirami oleh embun. Segarlah dia. Saudara Borak Putih, selamat petang. Saudara Muhammad Amin, waalaikumsalam. Saudara Yusof, saudara, saya bukan apa sekadar memberi pandangan. Jangan marah pada saya bukan ustaz. Cuma hari ini juga saya terima satu kiriman. Teman kita bernama Zuria Sikim Zulkifli. Yang saya nak baca hari ini, saudara, untuk kita fikirkan bersama. Agak menarik tulisannya, saudara. Cuma saya harap jangan saudara marah. Sebab bahasanya bukanlah bahasa seorang penulis. Cuma saya akan cuba santunin menggunakan bahasa ini. Saudara Lufman, saudara Bentali, itu juga Sani Rais. Apa khabar? Daripada Alustar. Kata dia Alustar, kepanasan. Belai membelai itulah yang terbaik. Benar, saudara Zaf. Kata saudara Zuria Sikim Zulkifli, dia ingin berkongsi pengalaman yang tersimpan lama katanya. Ia menjadi pengajaran peringatan buat dirinya. Saya rasa ini Zuria Sikim ni wanita, saudara. Kata satu hari dengan takdir Allah, saya berkesempatan mengemas rumah seorang yang telah pun meninggal dunia katanya. Dia pergi rumah orang tu, mengemas rumah orang tu. Dia kata ada terlalu banyak pakaian yang mahal harganya yang tidak dipakai lagi. Akhirnya rosak begitu saja. Ianya ada tapi dalam keadaan yang terbiar. Ada banyak pakaian lama yang usianya melebihi 10 tahun. Mungkinlah Zuria ni dia pakar fashion, dia tahu. Ianya baju kerja yang sudah rosak, baju anak-anak yang kecil, baju berlipat dan tidak berlipat yang lama, yang sudah tidak dipakai lagi. Tapi barangkali dia sayang untuk diberikan kepada orang lain. Kemudian katanya, ada banyak kasut yang sudah tidak dipakai lagi. Banyak dari yang masih dipakai. Kadang kasut juga sudah tidak dipakai ni masih baik. Hanya berhabuk serta bersawang. Yang lama ni barangkali sayang juga untuk diberikan kepada orang katanya. Kemudian ada banyak perabot lama yang sudah tidak digunakan lagi, tapi dibiarkan berada dalam rumah itu. Perabot yang sudah rosak hingga ruang rumah pun menjadi sangat sempit. Bahkan perlu melangkah-langkah barangan ketika hendak berjalan. Saya dengar baik saya. Ada singkir rumah yang bersih, namun ada bekas yang banyak seperti bekas biskut, ada tin-tin minuman, botol minuman, bekas pencuci pinggan dan banyak lagi yang tidak perlu ada atau tidak digunakan. Sebahagian dalam kotak, sebahagian di merata tempat. Di ruang dapur juga perlu melangkah berhati-hati kerana banyaknya barang. Dan banyaklah perkara lagi yang tidak dapat saya tuliskan di sini. Jadi dia kata dia tulis apa yang diingatkan ketika itu. Jadi sebab itu sementara kita menyawa ni, selalulah ingatkan teman-teman bahawa dunia ini hanyalah persinggahan sementara. Tempat kita sementara, kita tinggal di sini tak lama. Selalu jugalah ingatkan diri bahawa kehidupan itu sendiri adalah nikmat yang sangat besar. Kemudian dia pun buka lah almari. Bila dia buka almari, dia kata marilah kita buka almari kita. Berapa banyak pakaian kita miliki, berapa banyak tudung yang kita ada.
Berapa banyak yang dipakai? Berapa banyak yang belum dipakai? Berapa banyak yang sudah berbulan tidak disentuh? Ada terlalu banyak pakaian yang kita miliki, sedangkan kita hanya mampu pakai satu saja pada setiap kali. Itu dia mengingatkan diri dia, supaya kita pun buka almari tengok. Kerana musim raya lepas, saya yakin mungkin teman-teman asyik membeli belah lagi, katanya. Dan katanya lagi, lihatlah berapa banyak barangan plastik yang kita simpan. Itu dululah saudara. Kalau yang semasa seusia dengan saya ni, sibuk dengan Tupperware. Berapa banyak barangan plastik kita simpan, tapi tidak dipakai. Saya sudah sedekahkan katanya ke semua barangan Tupperware saya kepada adik-beradik, saudara mara dan kawan-kawan. Hanya tinggal sangat sedikit untuk kegunaan sendiri. Benar-benar yang dipakai saja. Yang cantik dan masih dalam plastik, semuanya saya berikan pada teman-teman. Sebelum ini katanya, saya menyimpan ia dengan sangat lama kerana berasa sayang dan suka melihat kecantikannya. Lihat pula pinggan mangkuk dalam almari. Ini orang kita suka saja bila beli apa ini Pyrex lah apa semua simpan dalam almari. Tapi tak pakai. Saya di rumah saya selalu saya bising dengan rumah saya. Beli Pyrex mahal-mahal, beratus-ratus. Tapi bila kita pakai, pakaian kadang-kadang sompek. Itu tak elok saja. Allah ya rahmah, ibu saya dia pantang. Kalau pinggan sompek, dia tak bagi pakai. Dia kata nanti orang tengok kita dengan sumbing mata mereka. Itu yang amalan orang tua dahulu saya. Sebab dia kata, saya penulis tadi, dia kata lihatlah pula pinggan mangkuk. Ada terlalu banyak atau cukupkah? Cukup untuk kegunaan harian sendirian. Sebaiknya tak perlulah kita sediakan pinggan mangkuk yang istimewa hanya untuk tetamu. Yang istimewa adalah keluarga kita. Betul saudara. Bila kita nak datang tamu, barulah kita nak keluarkan Pyrex yang harga beratus-ratus, beribu. Sedangkan untuk keluarga kadang-kadang pinggan ayan. Itu tak betul. Pinggan plastik. Tak betul saudara. Saya minta maaf lah saudara. Mungkin saya ni cerewet. Saya juga mungkin suami yang dikesali. Sebab banyak orang kata banyak cerewet. Kalau pinggan nak hidang saya, biarlah hidup elok. Jangan pinggan plastik. Sedangkan pinggan banyak di dalam almari. Itu pandangan saya saudara. Jadi katanya hidangan untuk suami dan anak dengan set pinggan terbaik. Hidangkanlah untuk suami, untuk keluarga, anak-anak dengan set pinggan terbaik. Bukan hanya untuk tamu. Jadi sebaiknya kemaskanlah rumah kita selalu. Jika tak mampu, sekadarnya pun cukuplah. Jadi tidak perlulah simpan terlalu banyak barang yang tidak perlu, yang tidak kita gunakan. Jangan sayang barang, saudara. Jangan sayang pakaian. Jangan sayang kasut. Jangan sayang perabot lama. Jangan sayang harta dunia. Hingga akan berasa berat untuk disedekahkan. Tidak perlu beli beg tangan berjenama atau murah dengan terlalu banyak atau berlebihan. 1, 2 atau 3 pun sudahlah. Beg duit kadang-kadang tas tangan tu berapa banyak, 4, 5. Isinya kosong. Yang penting satu beg pun. Saudara Puan Nur Aziah Azizan, pinggan plastik tak masuk dalam rumah saya. Set terbaik untuk family. Itu terbaik saudara. Saudara CM, saudara Mat Nong, saudara Abang Syukur, saudara Mat Puan, Zafil, saudara. Sebab bagi saya lah, yang penting bukan beg itu. Yang penting isi dalam beg tu. Kalau wang berkepuk-kepuk, itulah yang terbaik saudara. Jadi untuk itu, kalau saya sering juga berpesan pada teman-teman, kalau kita ada kawan, bertemulah, seringlah bertemu dengan teman-teman. Sebab tiba-tiba, lihatlah, semalam, kemarin, lepas seorang, mereka telah pun kembali ke rahmatullah. Jadi, kalau ada kesempatan, musim-musim rumah terbuka ni, santunilah. Kunjungilah mereka. Kunjungilah sahabat-sahabat. Adakan pertemuan. Kalau lelaki ni, pergilah minum kedai kopi, apa ada masalahnya. Seandainya, isteri, kadang-kadang isteri mogok. Ramai sangat kawan datang, letih juga dia kata. Saudara bayi Medan dia kata demo pakai set colouring, tu yang jadi banyak. Bagi saya lah bukan soal set colouring, bag apa semua, yang penting isi dalam bag tu saja baik. Itu yang paling penting bagi saya. Tapi tak tahulah, masing-masing ada caranya. Kita bukanlah nak suruh orang dengar cakap kita, Cik Nolia. Nurul Huda. Bagi saya lah, saya lebih suka hidup berpijak di bumi yang nyata. Sebab itu kalau kita ada kawan, santuni kawan-kawan kita. Sebab tak lama lagi sama ada kita tak ada atau mereka tak ada. Dan paling penting, saudara, ini paling penting, jangan kita kedekut untuk membeli makanan. Saat kita boleh makan, makanlah saudara. Sebab ada ketika nanti duit banyak macam mana pun tak boleh. Baru nak makan, doktor pesan jangan makan yang manis-manis. Apa artinya saudara duit banyak?
Kemudian rasa nak pergi makan steak ke, saudara, nak pergi makan salmon. Dah tak boleh. Kerana doktor kata tak boleh makan banyak-banyak kolesterol. Kan susah. Hanya tengok saja. Itulah keadaannya. Saya ingin berpesan pada teman-teman. Sambil kita sembang petang-petang begini, saudara. Hayatilah apa sahaja yang kita miliki. Maaf cakap, saudara. Cakap orang putih lah. Enjoy what you have. Tapi dalam waktu yang sama, saudara, saya suka berpesan. Kita harus belilah apa yang kita perlukan. Bukan apa kata hati. Dalam bahasa Inggeris dia kata, buy what you need. Is not buy what you want. Bukan apa yang kita hajat. Memanglah ikut hati, saudara. Satu supermarket nak balik ke rumah. Betul, saudara Abdul Hamid. Akhirnya makan ubat yang lebih. Jadi sebab itu, saat punya wang, berjumpa dengan kawan, boleh minum kopi, makanlah. Baitan dia kata Malaysia lawan Thailand langsung di sukan RTM. Baik ini peminat sukan punya saya. Saya cuma berminat bercerita, minat melabur dengan teman-teman. Dalam keadaan hari ini saya merasakan bahawa manusia sudah tersasar dari kehidupan. Anak-anak sudah pun jarang yang menghormati yang tua. Malahan yang tua sudah semakin tawar hatinya untuk mengasihi yang muda. Kita harus memegang pada bidalan yang muda menghormati yang tua dan yang tua mesti menyayangi yang muda. Waalaikumsalam Rohayati Zainun. Waalaikumsalam pada semua teman-teman dengan doa semoga sihat walafiat. Saya harap satu saja, saudara. Dunia ini yang sementara ini apa yang Allah SWT serahkan, kita beri kepada kita nikmatilah. Tadi juga saya terima satu kiriman. Ini untuk peringatan bagaimana seorang wanita di Indonesia. Dia kata ibu dia mempunyai hotel di Surabaya. Dia kata akhirnya mereka menghadiahkan hotel itu untuk diwakafkan. Dan saya nampak orangnya lawa, punya anak dalam 3-4 orang. Kereta besar, tapi sentiasa bersedekah. Dia gambar itu saya lihat dia berbicara dengan penjaga, pemilik rumah anak-anak yatim, rumah pesantren. Saudara Abdul Hamid, di mana silapnya perkara itu? Yang mana, saudara? Di mana silapnya perkara itu? Silapnya, saudara, kalaulah anak-anak tidak menghormati yang tua kerana kita tidak mendidik mereka dengan kasih sayang. Saudara Abdul Hamid, kalau anak-anak kita didik kasih sayang, mereka akan mendengar cakap kita. Tapi kalau ikut filem Menanti Hari Esok, Allahyarham Esro Maino bercakap dialognya dengan seniman Allahyarham Ji Samsudin. Dia kata mungkin anak-anak sekarang ni sebab mereka diberi makan susu lembu, akhirnya jadilah perangai lembu ni. Ada logikanya juga, saudara. Sebab sekarang ni kebanyakan bayi-bayi, ya Saudara Nazil Hashim, kebanyakan bayi-bayi yang dilahirkan. Apa Delmira ni lagi seronok ni dia cerita. Dia kata bawa beg mahal-mahal, tapi wang disorok dalam coli. Aduh, apa Delmira ini satu kelucuan lah, saudara. Jadi berbalik kepada cerita tentang kehidupan ini, saudara, anak-anak muda perlu kita santuni, saudara. Ya Pak No, apa khabar? Salamah Omar. Saudara Nazil Hashim buat apa sekarang? Apakah saudara masih lagi menulis? Teruskanlah. Sebagai seorang penulis, dia harus menulis kurang-kurangnya 5 patah perkataan sehari. Dan kita sebagai wartawan harus mengunyah berita. Royati Zainun, Allahu Akbar, bertuahnya beliau dapat bersedekah. Betul, saudara. Bila dia sentiasa bersedekah, sebab bila orang bertanya dengan wanita tersebut, saya lupa namanya, ibu, apakah ibu tidak merasa sayang dengan apa yang ibu lakukan? Menghadiahkan untuk pesantren ini 1 miliar. 1 miliar tu mungkin sejuta, aku gamak saya ya. Sejuta duit Malaysia. Dan di tempat-tempat yang lain. Kata wanita tersebut, dia kata, bukankah telah ada janji Allah? Janji Allah, kalau kita bersedekah 1, kita akan dapat tambah 10. Malahan ada pula dalam surah itu mengatakan, 1 kita berikan pada orang, kita hadiahkan dan kita sedekahkan pada orang, terutama anak-anak yatim yang memerlukan, maka Allah akan gandakan dengan 100. Mungkin gamaknya, sebab itu dia kaya-kaya lah, saudara. Saudara Tahir, waalaikumsalam. Terserupa pula ucapan kita, ya. Ya, Saudara Tahir. Itulah keadaannya, saudara. Kalau kita dapat memberi sedekah pada orang, ya, Saudara Nasir. Bagi saya lah, sebab bila ditanya,
Apakah kebahagiaan hati ibu? Kebahagiaan saya apabila saya mampu menghulurkan sedekah. Artinya, Tuhan masih sayang padaku lagi. Itu saya. Tapi anda masih lagi belum dapat menyelesaikan masalah saya. Masalah saya yang masih lagi dah masuk hari dah seminggu dah ni. Saudara Eddie Tahir, rasuah itu dekat bukan. Saudara jangan. Saya harap saya lebih suka bercakap, tidak menyindir. Kalau kita bercakap, menyindir saudara, orang kecil hati. Mungkin mereka terasa hati. Saya sebab itu dalam bicara saya sahabat malam, bila teman-teman mengatakan kenapa tak balun, saya bukan nak membalun. Saya menceritakan kebenaran. Ya, Saudara Nasir, bagi saya lah, hidup ini adalah kebenaran. Cuma tadi saya juga terfikir, hari ini nak cakap apa? Berita apa nak disiarkan? Cuma saya merasakan bahawa sebagai wartawan dulu, kalau kita fikir-fikir, tentulah kalau tak ada berita, tak adalah surat khabar. Kami dalam dunia jurnalis, tiap-tiap hari, jam 11 malam, ribut ke, topan ke, hujan ke, surat khabar mesti dicetak. Artinya, bila nak cetak surat khabar itu, berita mesti ada. Jadi keadaan begitulah yang membuatkan saya sentiasa packer. Bukan peka saya, bukan pekak, packer. Dengan suasana semasa, sentiasa melayari internet, melayari berita kawan-kawan yang mereka kirimkan dan bertanya. Itu keadaannya. Dan bila saya berbicara, saya seringkali berbicara sesuatu yang nyata. Tidak boleh diada-adakan. Contoh macam tadi adalah realitinya. Dia pergi kerana orang tu dah meninggal. Dia kemas rumah, tengok masih banyak beg, masih banyak perabot, masih banyak kasut, baju. Sedangkan dia dah tak ada. Saya lihat kisah ada satu ustaz daripada Al-Ustaz, lupa pula namanya. Dia kata tentang bagaimana dia menceritakan bagaimana wasiat seorang bapa kepada anak-anak. Bapa itu jutawan. Ini katanya ini cerita dia. Dan bapa itu mewasiatkan pada dia, kalau boleh aku mati nanti, tolonglah pakaikan aku, dalam almari itu ada selai stokin. Itu kat sarung kaki. Aku nak pakai untuk hantar aku ke kuburan, mesti memakai sarung kaki. Jadi anaknya bila kebetulan bapanya meninggal, dia buka almari, dia tengok ada sepasang sarung kaki. Dah koyak pun. Sarung kaki yang reput, yang koyak. Jadi bila setelah dimandikan, waktu nak dikafankan apa semua, anak-anak pun kata ini wasiat bapa nak pakaikan sarung kaki. Kata Tok Imam, mana boleh. Orang meninggal hanya pakaian putih saja, tak ada sarung kaki. Berebutlah mereka. Kalau gitu keadaannya, kita harus berjumpa dengan peguam. Ini cerita saya. Jadi kemudian mereka bertemu dengan peguam. Peguam tu ini menyatakan apakah wasiat bapanya. Jadi tapi mayat bapa telah pun akhirnya disemadikan di kuburan, dan anak-anak berjumpa dengan peguam nak tanya wasiat. Saudara Eddie Tahir, kenapa tak kerja? Umur dah 67 nak kerja apa benda Saudara Eddie Tahir? Jadi bila mereka bertemu, Saudara Zamri Zainal, bila berjumpa dengan peguam, mereka tanya, apakah wasiat bapaku? Kata peguam tu ada. Dia pun bukalah surat wasiat daripada seorang bapa. Jadi bapa tu menulis, duhai anakku, saat ini bapa telah tiada, tapi bapa yakin anda semua sedang berbalah dengan imam bagaimana sepasang sarung kaki pun tak boleh dipakai. Sarung kaki itu memang telah koyak dan buruk. Dan begitulah keadaannya, katanya. Saudara Ramzul, Waalaikumsalam. Artinya, saat ini bapa telah tiada. Dan harta yang kutinggalkan, ingatlah, bila kita tiada nanti, tidak apa yang boleh kita bawa. Walaupun sehelai sepasang sarung kaki yang buruk, yang sudah koyak pun tidak boleh kubawa. Yang akan kubawa hanyalah kain kapan. Ini adalah peringatan kita, saudara. Saya petang-petang ni cuba juga memberi peringatan. Segera ingat, saudara, saya bukan seorang ustaz. Bukan seorang da'i. Tapi bila saya dengar, saya membaca, saya menatap tulisan teman-teman, elok dalam perkongsian kita petang-petang. Jadi kalau petang-petang ini, saudara, saat kita melabun ini untuk bertukar-tukar fikiran. Dan anda bagaimana? Persoalan saya, masalah saya, anda boleh selesai lagi. Antara tiga sahabat, si bisu, si buta dan si pekak. Soalnya, bagaimanakah si bisu nak memberitahu kepada si buta bahawa si pekak telah pun mencuri wang
milik si buta. Tolonglah selesaikan masalah saya. Ustaz Zainal Abidin dia kata, saya ni dulu ketua pengarang akhbar apa ya? Saya ketua pengarang akhbar Mingguan Perdana, akhbar Bacaria di kumpulan Karang Kraf. Wah, jadi sebelum itu jadi wartawan di Utusan Melayu, saudara. Saudara Edi Tahir, si Rohayati, saudara Rohaya Zainal teruskan, kata suka mendengar. Tapi itulah keadaannya, saudara. Dan saya mengharapkan agar dalam kehidupan kita ini, apa yang kita ada pasti akan kita tinggalkan. Wa ima, kekasih hati, anak-anak, cucu-cucu, isteri. Kalau isteri, suami yang anda pegang, yang tempat anda memanja tadi pun akan kita tinggalkan. Saudara, tolonglah selesaikan masalah saya sebelum saya kemukakan ada soalan lain. Ada 2-3 persoalan yang ingin saya kemukakan pada anda. Kita jumpa lagi besok, saudara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, selamat berhujung minggu. Santunilah teman-teman untuk teman-teman yang mengadakan fiesta rumah terbuka. Sekian, terima kasih.